Oh, ini spesies lagi ya. Ha? Dah royak dah. Wah, dah bagi tahu dah. Itu dia. Sudah bagi tahu. Orang ni pula, makan modal. Makan modal. Oh, ini spesies lagi ya. Dah royak dah. Wah, dah bagi tahu dah. Itu dia. Sudah bagi tahu. Orang ni pula, makan modal. Makan modal. Jalan utama dalam kampung Kuala Sentul, paras air, lampu deras. Berani kau ya ni? Beranilah. Apa takut? Mati tanam. Jalan raya dah jadi arus sungai ya. Depan Umbrella Street. Banjir kat Mawai. Laju aje. Tengok ailak ni. Andal je. Tu dia. Tu berani. Memang berani. Ada pula awet naik motor. Cem kota jawa. Cem kota jawa. Feng o si lo hao.
梁茶山 环绕茶山那里 梁茶山的路口浸水 车不过得了 Guys, rumah mak mertua aku banjir. Orang semua dah kena pindah. Kesian baby berangkut. Banjir guys, habis guys. Kereta anak saudara aku pun orangnya tak ada, kunci tak ada. Banjir guys, 15 tahun. Doakan kami baik-baik ya. Belakang Assalamualaikum dan selamat pagi. Laporan banjir pagi ni daripada Lebuh Raya Pantai Timur di kilometer 199 menghala ke Kuala Lumpur dan juga Kuantan. Air amat deras dan sebuah kereta telah tersangkut ketika melaluinya. Sekian laporan daripada Mi Tanjung melaporkan.